Salam sejahtera saya ucapkan. Saya Sarnisha dari kumpulan 9 ingin membentangkan bab 1. Apa itu CS break? CS break membawa masuk clay sludge break. Clay yang bermaksud tanah liat, manakala sludge bermaksud endap cemar. Kajian ini dilakukan bagi mencari alternatif baru bagi mengurangkan penggunaan tanah liat yang ada di dalam bata tanah liat yang asal. Bata berbentuk segi 4 bujur dan bersaiz 215 mm, 102.5 mm, dan 65 mm. Saiz dan beratnya direka supaya mudah dipegang dengan sebelah tangan sahaja. Seterusnya, penyataan masalah bekerja yang melibatkan jumlah kerja bata yang menyebabkan kos kerja bata adalah tinggi. Bata yang telah didirikan dan sering runtuh akan menyebabkan bata mudah pecah dan tidak digunakan lagi. Oleh itu, kajian CS break akan dijalankan bagi mengatasi masalah yang ada. Contohnya, fizikal bata yang lebih kukuh dan kuat dan ketahanan CS break untuk menampung beban adalah tinggi. Objektif kajian menghasilkan bata campuran yang menggunakan endap cemar dan tanah liat, menguji dan menentukan kekuatan dan bata, dan melakukan ujian resapan air terhadap bata. Akhir sekali, kepentingan kajian mengurangkan penggunaan tanah liat dalam proses membuat CS break dapat menjaga ekosistem di mana permintaan terhadap tanah liat yang semakin meningkat dari hari ke hari. Mencari alternatif yang lain dalam pembuatan yang ada pada masa kini, dan kajian bata tanah liat ini akan hampir menyerupai bata yang ada, iaitu dari segi resapan air dan kekuatan bata yang akan dikenakan ke atas bata tersebut. Salam sejahtera, saya Cerisa Ngian Anak Stephen. Saya akan membentangkan tentang bab 2, yaitu kajian literatur. Di sini, saya akan memperkenalkan jenis-jenis bata. Yang pertama, bata biasa. Bata jenis ini tidak mempunyai kemasan tertentu di atas permukaannya. Biasanya, bata ini digunakan untuk dinding-dinding sekatan yang akan ditutupi dengan lapisan lepal. Warna bata ini berubah daripada kekuningan hingga coklat. Ianya tidak mempunyai kekuatan yang begitu tinggi dan harganya tidak begitu mahal jika dibandingkan dengan bata muka dan bata kejutaraan. Ini merupakan contoh kepada bata biasa. Yang kedua, bata muka. Bata jenis ini mempunyai kemasan dari khas pada permukaannya, licin atau berpasir dan tidak perlu dilepa permukaannya. Warna bata ini adalah segaya atau berwarna-warni. Bata ini digunakan untuk dinding muka supaya lebih kelihatan cantik. Sifat bata ini lasak di mana ia mempunyai keupayaan untuk menahan kesan frost, hujan, angin, dan asap kimia tanpa berlaku pemecahan. Ia juga mempunyai kekerasan yang cukup untuk menampung beban yang diagih ke atasnya. Ini merupakan contoh kepada bata muka. Yang ketiga, bata kejutaraan. Bata ini merupakan bata yang diperbuat daripada tanah liat yang terpilih dan dihancurkan dengan teliti. Ia juga merupakan bata yang sangat keras dan padat serta tidak mudah menyerap air dan biasanya digunakan untuk pembinaan yang tertentu. Ini merupakan contoh kepada bata bata kejutaraan. Saya Veronica Jawa Enacali dan saya akan membuat pembentangan yang seterusnya. Bahan-bahan untuk membuat bata tanah liat, yaitu penghasilan bata memerlukan beberapa bahan tertentu seperti pasir, simen, air, dan tanah liat. Bagi penghasilan bata tanpa bakar dengan bahan ganti endap cemar adalah bahan endap cemar, air, kapur, dan tanah liat. Ujian mampatan. Sebelum ujian tekanan bata dilakukan, pengujian terhadap penampakan visual seperti bentuk, ukuran, warna, berat, dan penyusutan dari benda uji batu bata haruslah dijalan terlebih dahulu. Pengujian tekan akan dilakukan dengan mesin uji mampatan yang terdapat di bengkel bata. Ujian bata dilakukan sebanyak 3 kali untuk memastikan kerja yang lebih tepat, iaitu kami akan membuat ujian mampatan. Seterusnya, kami akan membuat ujian kadar resapan. Ujian kadar resapan dilakukan dengan mengukur berat bata uji yang telah ditetapkan. Mengikut hari yang telah ditetapkan itu, sampel bata pertama selama 7 hari, kedua pula selama 14 hari, dan ketiga pula akan selama 21 hari. Setelah itu, bata yang direndam akan dikeluarkan dari air dan ditimbang. Berat sebelum direndam dan selepas direndam. Kepentingan penyerapan air. Bata merupakan kombinasi bahan yang mengeras dan akhirnya mempunyai liang-liang yang halus serta sifat
penyerap air. Ia juga penyerapan tersebut mempengaruhi kekuatan ikatan mota di antara setiap bahan-bahan campuran di dalam setiap batau. Salam sejahtera, saya Silencana dan saya akan membentangkan bab 3 yaitu kajian metodologi. Pengenalan bagi bab ini yaitu menerangkan atur kerja yang telah dilakukan bagi menguji kekuatan mapatan serta kadar resapan mata tanah liat dibakar bersama bahan tambah yaitu 6 cema secara terperinci. Bab ini juga merangkumi cara menganalisa data yang telah diperolehi melalui ujian magma seperti ujian kadar resapan dan ujian mapatan. Bab itu juga merangkumi cara penyediaan bahan-bahan yang diperlukan untuk menghasilkan batu tanah liat dibakar bersama bahan napcema. Kajian ini diperbuat mengikut peringkat. Pada peringkat pertama yaitu kajian awalan. Peringkat pertama adalah peringkat permulaan dalam kajian ini. Penekanan diberi kepada pemahaman awal terhadap elemen-elemen dan perkara-perkara penting mengenai kajian yang ingin dijelaskan. Alamat adjektif kajian dijelaskan terlebih dahulu sebagai kenal pasti kepada kajian yang ingin dijalankan. Objektif kajian terhasil dan pernyataan masalah yang diutarakan. Skop dan kepentingan kajian ini juga dispesifikasikan pada peringkat ini beserta metodologi kajian. Peringkat kedua yaitu kajian literatur. Di peringkat literatur ini, kajian ini dijalankan secara teoretikal yaitu berkenaan logi rawatan kumbahan selantau. Ini dilakukan dengan berpandukan objektif yang telah digariskan berkenaan isu dan permasalahan yang ingin disentuh dalam penulisan kajian ini. Kajian ini dibuat melalui sumber-sumber sekunder yang diperolehi daripada buku, kajian lepas, laporan, dan jurnal, keratan kabar serta sumber-sumber berdasar dalam proses pengumpulan data dan penyediaan soal statistik yang akan dilakukan di peringkat seterusnya. Peringkat ketiga yaitu pengumpulan data. Di peringkat ini pengumpulan data dan maklumat dijalankan. Data yang diperlukan terbagi kepada dua yaitu data sekunder dan data primer. Satu data